Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat datang ke rancangan coding adik-adik. Sekarang ni kita berada di jadual nama pengguna. Jadi ini nama pengguna yang kita cari. Bawah ni adalah jenis data. Jadi dalam PHP video kita ada satu jenis data. Mana datanya? Apa lagi? Kita akan gunakan get kolom meta untuk dapatkan data, jenis data daripada database. Jadi biasanya MVC Melayu kita pergi medan 03, menuju kita pergi kat tanya 03. Kita dapatkan hantar SQL, dapatkan result dan meta. Result adalah hasil data dan meta adalah jenis data. Jadi kat sini kita ada modify data tu balik jadi jenis. Data ni dah modify sebenarnya. Jadi data ni 4 benda ni. Jadi sekarang ni kita nak open tali lahir dengan catatan nota. Jadi kalau tali lahir kita set sebagai date, type date, dan catatan nota type sebagai block. Jadi dalam kita punya coding dari sini, mana kita punya coding tadi? Sini ubah, pasang tak? Ubah. Bagi tak ubah tu dah function. Ubah kat sini. Kita cari file, ubah. Yang automatik akan cari datanya, semak. Kita akan pergi ke medan ni. Medan tu automatik guna bootstrap Twitter. Dan kita pasang tak ni HTML output 3. Ni akan refer kepada borang 2 ubah function 3. Sekarang kita open atas dulu. Password kata dulu kan, kita cari berasaskan key. Untuk date, kita set nak tahu date dia apa, nak tahu type dia apa, text ke apa. Kita hantar yang type ni, yang metadata. Metadata macam ni. Oh, ni adalah metadata. Metadata ni salah. Untuk hilangkan, untuk menghilangkan ulang tag meta. Kita standardkan lah, nanti aku pula confuse. Jadi kat sini type meta key type. Jadi kalau block kita guna tag extra. Kalau date kita guna input tarikh. Input tarikh ni kelas function kat bawah. Setelah kita buat macam ni, password, input tarikh. Mana input tarikh aku? Ni panjang sikit coding dia.
Jadi kalau kita refresh, ni tak ada kan. Kita refresh balik, dia dah tukar titik tarikh. Tarikh ni kita boleh tukar tu 8 ke 9. Kita simpan. Patutnya dia automatic sini. Tak tukar. Tu tukar. Kita tukar bulan Februari. 8 Februari. Simpan. Tu dah tukar. Itu saja. Okey. Dan adakah medan ni sesuai? Itu tidak pasti. Kerana keterlaluan, kita tak set. Masalah kita pada keterlaluan. Laluan, level, teks ni ada masalah sikit. Macam mana kita nak pilih medan ikut jenis. Nak pilih input ikut jenis medan. Drop bina tu apa? Complicated sikit. Nanti kita bersama di lain masa. Sekian, berterima kasih. Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.